kita cuba untuk menghalang orang luar daripada masuk dalam. Orang luar ni maksud dia pendatang, penyeludup kan, macam-macam lah, yang nelayan haram apa semua ni kan. So benda ni kita pantau kan ni. Alhamdulillah kan, the rate of success tu mana dia we have detected. Kalau kita tengok rekod ni kan yang ada pada saya, pengusiran penangkapan ni on daily basis. Satu yang kita kena faham di sini bahawa yang daripada luar ni will not stop coming. The pulling power dekat Malaysia ni quite strong lah. Mana dia ekonomi apa semua ni kan. Ini all disebabkan dengan keadaan kelangsungan hidup lah. Okay. Benda ni we are doing it as we sing today. The success rate is quite convincing. Soalan dia sama ada kita maintain sekarang ni ataupun nak tukar pendekatan baru ni akan bergantung kepada let us get out of this COVID first. We manage to stop whatever is coming ni. This is more or less like an interim measure. Subsequently, when we out of COVID, apa kata orang, ancaman ni masih akan ada kat situ, but we need to establish a more sustainable punya cara kan, yang boleh kita gunakan supaya kita dapat menghalang hilang luar ni masuk ke dalam.